I rasa memang kat bawah sebab tadi I ingat kita naik escalator lah. Are you sure? Ha. I don't think it's here. That side? Should I go? Kalau ada camera phone kan bagus. Boleh ambil gambar kat mana kita park. Tak payah nak terpusing-pusing macam ni. Oh. I ada kamera Zali lagi kat dalam kereta I actually. Oh, but obviously that's not any help. Ezra, banyak lagi lah. Tak apa, ayo ambil je lah. Okay, jangan lah. Okay, dah lah bagi air pula. Tak nak? Dah lah. Dah lah. No, I don't know. Not bad. Okay.